Ok, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera Faizul Ikhwan kembali Tuan-tuan dan Puan-puan Hari ni, tajuk saya adalah Aku dalam dilema Apa aku nak buat ni? Haa Tuan-tuan dan Puan-puan Perasan tak tuan-tuan Setiap hari kita dalam dilema tuan-tuan dan Puan-puan Daripada untuk memilih makanan sarapan pagi Sampailah tuan-tuan dan -tuan, puan nak tidur pakai bantal apa tuan-tuan dan -tuan, puan, kita sentiasa ada dilema tuan-tuan dan -tuan, puan. Okey. Jadi kalau anda ada dilema itu tuan-tuan dan -tuan, puan, apa kata kita dengar perkongsian saya ni tuan-tuan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada yang baru join saya. Uh, tajuk kita pagi ni adalah aku dalam dilema, apa aku nak buat? <laughs> Okey. Perasan tak kita ni sentiasa ada dilema. Okey. Uh, dilema kita ni tuan-tuan di, Dilema ni berbeza dengan masalah eh. Masalah ni dia Kalau kita dapat selesaikan Dia settle Tapi dilema ni Satu benda yang kita bawa panjang Okay salam, -salam cik bahagia apa khabar cik bahagia cik saha tuan saya kat apa khabar okey alhamdulillah okey uh, pada yang join saya okey pagi ni topik saya adalah aku dalam dilema apa aku nak buat okey uh, kita sentiasa dalam dilema. Dilema berbeza dengan masalah. Masalah biasanya bila kita dapat selesaikan, settle. Tapi dilema adalah sesuatu yang kita carry forward. Maksudnya apa? Ada dilema yang masih lagi ada pada kita dah mengambil masa bertahun-tahun dah. Macam benda tak settle lah. Ingat ya, kan? So, hari ni kita nak belajar macam mana nak selesaikan dilema kita. Okay? Moga-moga dengan apa ni perkongsian saya ni dapat memberi anda sedikit idea, input kan? So, anda boleh keluar daripada dilema yang ada tu sekarang Okay? Are you ready for that? Okay? So, biasanya bila kita ada dilema Kita kena buat keputusan Betul ke tidak? Dan kita kena buat dua keputusan Sama ada memilih A ataupun memilih B Contoh, contoh, contoh Tuan Haji Asri apa khabar? Ila apa khabar? Abdul Muiz apa khabar Terima kasih kerana join Adilah Rostami apa khabar Okey Pagi ni topik saya adalah Aku dalam dilema Apa perlu aku buat Tuan-tuan dan perempuan Sahabat-sahabat FB semua Kita sentiasa dalam dilema Daripada sarapan pagi Sampailah Malam tuan-tuan dan perempuan kan So apa kita nak buat Okey Saya sambung balik ya eh. Biasanya bila kita Biasanya bila kita akan ada dilema Bila kita kena buat keputusan Sama ada untuk memilih A ataupun B ha, -ha. Dan kat mana benda ni berlaku Dia berlaku dalam hubungan kita uh, Dia berlaku dalam kerjaya kita Dia berlaku dalam Macam-macam lah tuan-tuan eh. kan? kan? Uh, keputusan yang kita nak ambil Untuk beli itu ataupun beli ni okay. So, di sini saya ada beberapa cadangan Moga-moga cadangan ni boleh bantu kita lah Okay Cadangan saya nombor satu tuan-tuan Bila anda ada dilema Katakan ok kepada kedua-duanya Haa <tuh> tuan-tuan dan perempuan saya, saya suka bawa anda pada satu perkataan ni Dia panggil The tyranny of all And the power of N Okay Apa maksudnya tuan-tuan dan perempuan eh kita ni sentiasa rasa bila kita ada dilema kita kena buat pilihan. Ini ini perangai kita tuan-tuan dan puan. Kan? Ya? Kita sentiasa rasa bila kita ada dilema Kita kena buat pilihan Sebenarnya tuan-tuan perempuan Anda tak perlu buat pilihan Yelah okay? dulu-dulu punya teori kata apa You have to choose one Itu dulu-dulu punya teori tuan-tuan puan Tapi sekarang banyak dah berubah tuan-tuan puan Sekarang bila you ada dilema You boleh pilih dua-dua tuan-tuan perempuan Starring. <island> Tetapi tuan-tuan Dengan beberapa syarat tuan-tuan puan Apa syarat-syarat dia tuan-tuan puan Allah maaf handphone tuan-tuan. Cabut pula. Okey. Tuan-tuan, apa syarat-syarat dia tuan-tuan perempuan? Okey. Syarat-syarat dia tuan-tuan perempuan, anda kena pastikan tuan-tuan perempuan anda kena terima tuan-tuan perempuan situasi ini. Okey. Maksudnya apa tuan-tuan? Begini eh? tuan-tuan. Sekejap eh? tuan-tuan. Eh? Saya punya handphone nak jatuh pula tadi. Huh. Okey. Assalamualaikum. Saya mula balik tuan-tuan perempuan. Eh? Okey. Uh, saya ulang balik tuan-tuan. Kita akan ada dilema Kita sedang dalam dilema Dan kita akan hadapi dilema tuan-tuan dan -tuan, puan Apabila berlaku saja dilema-dilema ni saja tuan-tuan dan puan uh, Bagaimana nak berhadapan dengan dia Anda boleh selesaikan dia tuan-tuan Dengan menggunakan perkataan The tyranny of or and the power of and Apa maksudnya tuan-tuan dan -tuan, puan Biasanya bila kita ada dilema Kita kena pilih Dan dilema kita bertambah sebab kita kena pilih So apa yang dia kena buat Kenapa tidak gunakan dua-dua tu kan kenapa tidak guna ke A ataupun B kan kan kenapa kena pilih satu kan sebab bila kita start nak memilih satu itu yang dilema tu berpanjangan sampai kan ada di antara kita yang choose not to do the decision sampai tak nak buat decision sampai sekarang bila kita tak nak buat decision sampai sekarang tuan-tuan puan apa yang berlaku tuan-tuan puan kita terperangkap dalam dilema tu sampai bila-bila tuan-tuan puan so dekat sini tuan-tuan saya nak share dengan anda yang Sebenarnya anda boleh katakan okey pada kedua-duanya Okey Saya nak bagi anda contoh tuan-tuan Satu kejadian yang berlaku pada saya Dan saya gunakan teori ni tuan-tuan Dalam kejadian ni Okey Satu hari tuan-tuan Saya dalam perjalanan tuan-tuan Pergi menuju uh, uh, ke masjid dengan keluarga saya tuan-tuan Okey Tapi saya lupa tuan-tuan uh, Pada hari tu tuan-tuan Rupanya di masjid Syaklam Ada buat perimpunan haji perdana So maksudnya apa tuan-tuan perempuan Saya keluar daripada rumah Saya menuju ke masjid Saya tengok banyak sangat kereta tuan-tuan perempuan Okay So tuan-tuan bila saya tengok banyak sangat kereta tuan-tuan perempuan Saya berlaku satu dilema Dilema dia apa tuan-tuan perempuan Dilema dia perlu ke saya pergi atau tidak masjid Sebab ramai sangat orang Takut tak ada tempat kan Nak parking semua Tetapi tiba-tiba keluarlah tuan-tuan perempuan The tyranny of all and the power of end apa yang saya terfikir adalah uh, tyranny of all tu maksudnya apa tuan-tuan eh? Kita sentiasa ada uh, perkara macam ni dalam otak kita tau Yang kita kena buat Kita kena pilih sama ada ni atau ini Tetapi kata pakar tuan tuan puan You gunakan the power of N Apa maksud power of N? Kenapa tak gunakan dua-dua? Katakan okey pada dua-dua ni So apa saya buat? Saya kata apa tau? Uh, saya kata dalam tadi tu berlaku dilema apa tau? Saya nak pergi masjid ke tidak? Sebab ramai orang ni Tapi bila saya fikir the power of N Apa saya buat tuan tuan puan? Saya kata okey tak apa pergi juga So tuan tuan puan Dilema pertama saya ada ke parking saya teruskan juga tuan masuk juga dalam tu tuan-tuan ditakdirkan Tuhan tuan-tuan rupa-rupanya dalam kawasan parking tu tuan-tuan eh banyak lagi parking kosong tuan-tuan dan -tuan, ha banyak lagi parking kosong maknanya apa tuan-tuan kan? dan kan dah saya tengok ramai yang patah balik tetapi saya teruskan juga tuan-tuan tu -tuan. so, ramailah banyak parking kosong tuan-tuan dan -tuan, So kat sini berlaku atau tidak tuan-tuan? The power of end. Maksudnya apa tuan-tuan? Saya cuba je. Ingat, kan? saya boleh patah balik. Tapi saya kata apa, kata, apa kata saya masuk dalam dan tengok namanya, keadaan dia. Kan? Bila saya masuk dalam parking tu, tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Saya tengok keadaan dia pun, tuan-tuan Saya kata, eh, ada banyak parking dalam ni. So, saya berjaya kat situ, tuan-tuan dan puan. Dalam uh, dilema. Yang seterusnya, tuan-tuan dan puan, saya pun menuju ke Dewan Semayang, tuan-tuan dan puan. Tuan -tuan. Saya bawa keluarga ni, tuan-tuan. Anak uh, enam orang, tuan-tuan. Rapa orang, betul tak? Saya naik ke atas saja tuan-tuan perempuan Dekat uh, dewan solat ni tuan-tuan perempuan Kalau masjid sya'alam tu ada dewan solat bagi atas tuan Saya naik saja dewan solat bagi atas tu, tuan-tuan perempuan Saya tengok ada keluarga yang patah balik ya, kan? maknanya keluarga tu dah Konon nak pergi semayang dulu dalam tu Kan Tetapi bila tengok ramai sangat orang Mungkin dia rasa tak ada tempat tuan-tuan perempuan Dia patah balik tuan-tuan perempuan So apa yang saya buat pada ketika tu tuan-tuan perempuan Saya buat macam ni Saya kata apa Tak apa kita pergi je dulu Kita pergi tengok je dulu Kan? Manalah tahu ada ruang kosong dalam tu? Kan? Manalah tahu ada ruang kosong dalam tu? So, akhirnya tuan, bila saya masuk tuan-tuan, rupanya dalam tu ada banyak ruang kosong tuan-tuan perempuan. Tetapi orang-orang tengok daripada luar, orang tengok, hmm, tak ada tempat ni, orang belah. Tapi apa saya buat tuan-tuan perempuan sebab uh, Alhamdulillah tuan-tuan, Allah lintaskan apa ni, uh, rasa tu tuan-tuan perempuan eh? kan? So, saya pun teruskan tuan-tuan perempuan. Dan akhirnya tuan-tuan, hasil -tuan, yang dah saya dapat adalah tuan-tuan, saya dapat parking saya dapat solat Tuan-tuan dan puan. Dak tuan-tuan apa yang saya nak share dengan anda Tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan, kita sentiasa dalam dilema. Kan? Okay? Dan kadang-kadang dilema kita adalah membuatkan kita kena pilih salah satu daripada apa yang kita uh, kena pilih Tuan-tuan. Tapi sebenarnya Tuan-tuan, uh, anda tak perlu pilih. Anda boleh katakan okey pada kedua-duanya Tuan-tuan dan puan. Okey, anda boleh katakan okey pada kedua-duanya. Kan? Okay? Dan tuan-tuan buat saja tuan-tuan puan Keduanya tuan-tuan puan Bila anda pilih uh, okay pada dua-duanya Tuan-tuan puan Buat yang terbaik pada kedua-duanya Tuan-tuan faham tak apa maksud saya Buat yang terbaik pada kedua-duanya okay? Assalamualaikum uh, pada mereka yang baru join saya Topik saya pagi ni adalah Aku dalam dilema Apa nak buat okay? Tuan-tuan puan kita sentiasa ada Dilema Beza tak dilema dengan masalah Beza tuan-tuan puan Masalah sesuatu yang datang, kita selesai dia pergi. Dilema ni tuan-tuan, sesuatu yang berpanjangan tuan-tuan dan bila kita ada dilema tuan-tuan perempuan, -tuan -tuan, kita sentiasa ada mindset ni di mana kita kata kita kena pilih sama ada A ataupun B. Kan? Rupa-rupanya tuan-tuan perempuan, mengikut pakar tuan-tuan perempuan, -tuan, sebenarnya kita tak perlu pilih A atau B, kita boleh pilih A dan B. Kan? Maksudnya kita boleh katakan okey pada kedua-duanya kan saya ada cerita tadi tuan-tuan dan -tuan, puan ha, kalau anda boleh tengok replay saya balik tuan-tuan dan -tuan, puan saya cerita macam mana yang terjadi tuan-tuan kita gunakan teori the tyranny of or ataupun the power of and so maksudnya tuan-tuan dan -tuan, puan katakan tidak pada or apa maksud katakan tidak pada or tuan-tuan dan puan kita jangan ada perasaan aku nak pilih ni ke pilih ni alah mana satu ni itu or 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 kan tetapi kita boleh kata apa kata aku pilih dua-dua <laughs> okey kan so tuan-tuan dan -tuan, puan bila lah kita katakan okey pada dua-dua tuan-tuan Sebenarnya dilema kita akan lari tuan-tuan dan perempuan Cuma datang satu lagi dilema adalah Bagaimana kita nak laksanakan dua-dua ni So Buat yang terbaik pada kedua-duanya Saya nak bagi anda satu cerita Supaya anda lebih faham tentang kisah ni Tuan-tuan dan perempuan uh, Pada satu ketika ada seorang CEO ni tuan-tuan Berhadapan dengan satu situasi Di mana dia Sama ada dia buang pekerja Okey ni CEO sebuah syarikat tuan-tuan dan puan-puan eh. dia buang pekerja ataupun dia kurangkan kos dan tingkatkan jualan kan so dalam meeting tu tuan-tuan dan puan dalam meeting management mereka cakap okey kita kena buat dua pilihan sama ada kita buang pekerja ataupun kita kurangkan kos dan juga tuan-tuan dan puan-puan kita tambahkan kita punya sales okey so last kali tuan-tuan dan puan pemimpin ni dia buat apa tuan-tuan dan puan eh dia kata apa Why don't we do both of it? Betul tak? Kita tengok balik pekerja-pekerja yang tidak produktif, yang memang beri masalah pada kita, kan? yang memang mereka ni ada masalah di sini, kita buang. Pada masa sama, kan? Uh, apa kata, kita kurangkan kos dan kita tingkatkan jualan. So, tuan-tuan buat, -tuan inilah yang saya katakan tuan-tuan buat, -tuan buat yang terbaik pada dua-dua keputusan tersebut. Okay? Keputusan pertama adalah, dia pilih dua-dua dan dia kata apa tau? Buat yang terbaik. Maksud buat yang terbaik adalah, dia tengok uh, orang yang kena buang ni mari kita pilih orang yang yang tak memberi manfaat malah dia merosakkan syarikat kita dia, dia dia buat keputusan terbaik kat situ kemudian dia pergi kepada satu keputusan lagi adalah dia kata keputusan dia adalah apa kata kita work on this work on this maksudnya apa tuan-tuan dan -tuan, puan ah uh, kita cuba kurangkan kos yang terbaik dan kita cuba hapkan sales tuan-tuan dan -tuan, puan so ini saya kata tuan-tuan dan -tuan, puan bila kita ada dilema tuan-tuan dan -tuan, puan kita kena buat dia apa ni? Kita kena buat yang terbaik pada kedua-duanya. Tuan, tuan faham eh? Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Ada yang tanya kalau pilih bini macam mana tuan? Oh, itu saya tak nak apa nilah. Saya tak nak komen tuan-tuan eh. Okey. Saya saya tak nak komen tuan-tuan puan okey. Ha, itu bukan saya punya apa ni? saya punya bidang kuasa tuan-tuan. Okey. Kan? <laughs> uh, saya tahu. Bila saya nak keluar ke topik ni mesti ada yang tanya soalan-soalan macam ni semua. Uh, gatal oh. Betul tak? Ah, uh, boleh buat apa ni bila pilih bini tu tuan-tuan tu -tuan pula pada tuan-tuan lah. Kan? Kan? Tengok nafsu tuan-tuan lah kan? Kan? Nafsu saya lain, nafsu tuan-tuan lain kan? Okey. So tuan-tuan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Faizul Ikwan tuan-tuan dan Pagi ni tajuk saya adalah uh, aku dalam dilema. Apa yang aku kena buat? Okey. Tuan-tuan dan perempuan Kita semua ada dilema Beza dilema dengan masalah tuan-tuan dan perempuan Dilema ni bersiap, bersifat berpanjangan Ada orang tuan-tuan sampai sekarang dia ada dilema itu Okey Dan tuan-tuan bila kita ada dilema tuan-tuan dan perempuan Dia akan membuatkan kita jadi kurang produktif sebenarnya Kan? Right? Kenapa tuan-tuan dan perempuan Kita tak tahu nak pilih apa Last kali tuan-tuan kita tak buat dua-dua Padahal tuan-tuan dan perempuan Sebenarnya dilema ni adalah satu perkara yang memaksa kita buat salah satu daripada dua-dua ni untuk pergi lebih jauh. Tetapi sebab kita dilema sangat sampai kita choose not to do anything. When we choose not to do anything, tuan-tuan puan, you don't get nothing, tuan-tuan puan, tuan -tuan. Okay? So, soalan sekarang macam mana kita nak uruskan dilema ni? So, tuan-tuan puan, saya suka gunakan teori ni, tuan-tuan. The tyranny of all and the power of N... Tadi saya ada cerita lah, tuan-tuan puan, untuk menerangkan kisah tentang the tyranny of all and the power of N... Tapi mudahnya macam ni, tuan-tuan Eh. Katakan okey, kepada kedua-dua pilihan. Tuan-tuan katakan okey pada dua-dua pilihan. Kan? Tak salah tuan-tuan dan -tuan, puan Okey. Cuma nya tuan-tuan buat yang terbaik pada kedua-dua pilihan. Buat yang terbaik pada dua pilihan. Contoh-contoh tuan-tuan dan puan Anda sekarang dilema, nak berhenti kerja ke ataupun nak teruskan anda punya uh, uh, bisnes. Tuan-tuan perasan tak kita bila bekerja ni ada sebahagian daripada kita uh, Secara tidak sengaja Menceburi dalam uh, Setengah bisnes tuan-tuan dan perempuan Dan bila anda cebur dalam bisnes-bisnes tertentu tuan-tuan dan perempuan Bila sampai satu peringkat tuan-tuan Anda akan ada dilema okay. Apa maksud dilema tuan-tuan dan perempuan adalah Aku nak fokus pada mana satu ni Tuan-tuan dan perempuan Bila you ada dilema macam ni tuan-tuan dan perempuan yeah, Maksudnya tuan-tuan dan perempuan You are not ready So waktu ni tuan-tuan dan perempuan Apa yang anda boleh buat adalah sebab kalau anda ready sangat, anda tua ke benci tuan-tuan dan puan. Betul tak betul? Tetapi bila you dalam dilema tuan-tuan puan, ada satu menggugat you tuan-tuan puan. Ketika itu tuan-tuan dan -tuan, puan, anda boleh guna teori ni di mana tuan-tuan katakan okey pada kedua-duanya. Cuma tuan-tuan bila anda katakan okey pada kedua-duanya, datang pula teori kedua tuan-tuan dan -tuan, puan iaitu lah, buat yang terbaik pada kedua-dua keputusan. Maksudnya apa tuan-tuan dan -tuan, puan eh? Kalaulah anda bekerja dan anda berniaga Masa bekerja, bekerja sungguh-sungguh tuan tuan dan puan Bagi yang terbaik tuan tuan dan puan Tetapi lepas waktu, waktu kerja Sabtu dan Ahad, waktu cuti, malam Waktu di mana bukan kerja anda tuan tuan dan puan Anda tak mungkin tanggungjawab pada kerja anda Berniagalah betul-betul Kenapa susah sangat tuan tuan dan puan buat benda-benda ni Betul tak? Ingat? Sebab kita sentiasa fikir tuan-tuan dan puan kita kena pilih salah satu. Ingat, sebenarnya tak ada tuan-tuan dan puan. Kita boleh pilih kedua-duanya. Okey, saya tahu ada yang tanya saya, "Cik, apa kalau saya suka dia ni dan saya suka dia ni, tuan-tuan boleh tak jangan babitkan saya dalam soalan-soalan macam ni tu lah." niat saya apa ni? Murni je tuan-tuan dan -tuan, puan. Okey. Nak Okey. Okey, okay? okay, cantik tuan-tuan dan -tuan, puan. So, uh, katakan okey pada kedua-duanya dan buat yang terbaik pada dua-dua keputusan tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, puan dan tuan-tuan Uh, bila anda memilih untuk buat dua-dua ni Tuan-tuan puan, anda akan satu cabaran. Di mana cabaran dia Tuan-tuan puan adalah Tuan-tuan puan apa ni persepsi anda, boleh ke aku buat dua-dua ni? Tuan-tuan perasan -tuan tak kita ada persepsi tu. Ingat? Boleh ke aku buat dua-dua ni? Tak boleh lah Cik Faizul So, ketika ini tuan tuan datanglah teori ketiga Tuan-tuan iaitu cabar anda punya tanggapan ataupun tolong cabar anda punya persepsi terhadap keupayaan anda untuk buat kedua-duanya tuan-tuan dan perempuan. Tuan-tuan boleh faham tak apa maksud saya tuan-tuan dan perempuan? <tuan -tuan <dan> perempuan> okey. Okay. Uh, maksud saya macam ni tuan-tuan dan perempuan. Eh. Sekarang ni kita ambil contoh lah tuan-tuan. Contoh, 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 contoh kan. Uh, anda sekarang bekerja pada masa sama anda berniaga. Kan? Okey. So, tiba-tiba anda ada dilema. Anda dengar cakap saya. Katakan okey pada kedua-duanya. So anda pun kata Okay saya buat dua-dua Macam mana Encik Faizul Sarang kepada saya Okay Lepas tu Saya cuba buat yang terbaik So anda pun Start buat yang terbaik Tuan-tuan puan Along the way Tuan-tuan Datang satu tanggapan Atau persepsi Mengatakan apa Tuan-tuan puan Mana boleh buat benda macam ni Tak boleh Kena berhenti juga Kan Tuan-tuan Datang perasaan macam tu Okay So masa tu apa anda buat Tuan-tuan Tolong Cabar tanggapan anda Tolong cabar apa yang you fikir ni tuan-tuan dan -tuan, perempuan Maksud cabar dia ni, ni apa tuan-tuan dan -tuan, perempuan eh? And we have always have a perception In doing something tuan-tuan perempuan Tolong cabar Contoh kata tuan-tuan perempuan eh? Macam case tadi kan You rasa macam boleh ke aku buat macam ni Kan Oh tak boleh ni Nak kena berhenti juga Betul tak kan So cuba tanggap Apa kata Aku bekerja dan berniaga Pada masa yang sama Kan Aku tahu berniaga ni payah Apa kata sebahagian daripada kerja aku ni Aku sub pada orang lain Sebab bila kita nak berniaga ni tuan-tuan dan -tuan, puan Ada bahagian-bahagian tertentu Yang kalau kita buat sendiri dia akan makan masa kita Kalau kita buat sendiri kadang-kadang kita tak ada keupayaan So apa kita buat tuan-tuan dan -tuan, puan Rather than kita rasa aku kena berhenti juga Apa kata tuan-tuan dan -tuan, puan Kita subkan beberapa item tu tuan-tuan pada orang lain Kan? Ya, orang yang boleh mudahkan benda tu. Uh, contoh kata you cari third party untuk buat marketing untuk you Kan boleh juga tuan-tuan Itu dipanggil tuan-tuan Tolong cabar tanggapan anda tuan-tuan dan -tuan, Kan? Yeah? Tolong cabar tanggapan anda Terhadap perkara-perkara uh, yang anda rasa macam Aduh tak boleh ni aku kena Pilih juga tuan-tuan ha, nak pergi balik pada step no.1 tu tadi Tuan-tuan nak pergi balik pada step no.1 Okay tuan-tuan dan -tuan, perempuan apa khabar semua Tuan-tuan faham ke tuan-tuan dan -tuan, perempuan apa yang uh, Apa ni Hahaha <laughs> Okey, saya memang ada masalah bila cakap tuan-tuan dan puan-puan ni. Saya mungkin gemuruh saya kot kan. Okey. Balik-balik cuba gunakan tiga perkara ni. Okey. Nombor satu adalah katakan okey pada kedua-duanya. Nombor dua buat yang terbaik pada kedua-dua keputusan yang ter tersebut. Dan nombor tiga adalah cabar tanggapan anda. Maksudnya bila kita memilih untuk buat dua-dua ni akan datanglah banyak persepsi dan tanggapan yang mengatakan mana boleh buat kedua-duanya. So, apa kata you cabar tanggapan you, boleh buat mungkin dengan cara begini, begitu dan begitu. Betul Maksud tak? Kan? <laughs> so, bila you cabar tanggapan you, kan? Uh, InsyaAllah you boleh pergi jauh. Contoh-contoh kan? Saya nak buat sesuatu sekarang ni. Tapi dalam hati saya fikir, bolehkah aku buat? So apa saya buat Saya cabar tanggapan saya Apa kata Kalau aku tak boleh buat benda ni Apa kata aku minta bantuan So lepas saya minta bantuan Daripada dua kawan saya Kan Dan saya nampak Oh boleh buat Kan So dekat sini tuan-tuan Puan-puan uh, semua Saya cabar tanggapan saya Bila saya cabar tanggapan saya Saya boleh keluar daripada dilema ni So yang ni lah Yang anda kena faham lah Okay Dan of course tuan-tuan Puan-puan uh, semua Uh, untuk cabar tanggapan ni anda kena cari sumber. Masuk cari sumber ni adalah uh, anda kena cari sumber luar sebab ramai daripada kita kenapa kita duduk dalam dilema adalah kita rasa kita seorang saja yang boleh selesaikan masalah ni. Kan? Kita seorang saja yang boleh settlekan problem ni. Padahal sebenarnya tuan-tuan, puan-puan, kita ada kekangan kita sendiri. Kita ada keterbatasan kita sendiri. Jadi bila kita ada keterbatasan kita sendiri, Memang kita kena cari sumber. Okay? So, tuan-tuan. How is it? Okay ke? Okay. Kalau okay tuan-tuan. Uh, bolehlah. Apa ni? Uh, beri manfaat. Saya Faizul Ikhwan. Pada yang baru join saya. Tajuk saya pagi ni adalah. Aku dalam dilema. Apa yang aku kena buat? Okay. Saya dah berkongsi dah. Bila kita dalam dilema. Kita sentiasa ada mindset ni. Kita kena pilih salah satu. Sebenarnya. Anda tak perlu pilih salah satu sebenarnya. Anda boleh pilih kedua-duanya. Kenapa? Sebab kisah yang saya cakap tadi tu Tentang tyranny of all and the power of end Okay Dulu memang orang kata kena pilih Tapi zaman sekarang kita sentiasa ada pilihan Okay So pilihlah kedua-dua Cuma bila kita pilih kedua-duanya Kita kena buat yang terbaik pada kedua-duanya Okay Masalah dengan kita adalah Kita pilih dua-duanya Tetapi kita berat pada satu tempat Bila kita berat pada satu tempat Akhirnya kita kembali balik pada dilema yang sama Okey Soalan you pada saya adalah Bila saya pilih nak buat dua-dua kan? Uh, mana mungkin Cik Faizul Saya ada macam ni nanti saya nak buat macam ni So datang balik perkataan seterusnya adalah Cabar tanggapan anda Maksud cabar tanggapan adalah uh, Kita ni sentiasa ada halangan di sini Bila kita nak implement dua-dua keputusan tadi So, apa you perlu buat adalah you cabar tanggapan you, cari jalan macam mana nak bagi yang terbaik pada kedua-duanya so that you boleh keluar daripada dilema tersebut. Contoh, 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 okay? Bila you nak bekerja dengan you nak berniaga, okay? Bekerja tu satu hal, berniaga tu satu hal. So you buat keputusan sama ada you nak bekerja ke atau tidak. Eh sebenarnya you kena fokus pada bekerja ke ataupun you fokus pada berniaga. Sebenarnya pilih dua-dua tu saja. Cuma nya boleh tak buat yang terbaik pada dua-dua ni. Apabila datang cabaran di mana anda ada sedikit halangan untuk berniaga, kan cabar tanggapan anda cakap macam ni. Aku boleh uh, bekerja pada masa sama aku boleh berniaga dengan syarat Aku kena minta bantuan daripada dia ni Untuk bantu aku dalam niaga Gini, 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 gini Ah ha, Itu maksud saya Okay Kan ha, Kan ha, Itulah ha, Kan ha, So Yang tu yang saya nak share dengan anda lah Dan of course cari sumber Boleh eh Okay Dan satu yang terakhir saya nak share dengan anda uh, Jangan masukkan emosi dalam uh, Anda punya dilema Apa maksudnya Ingat ya, tak tadi saya cakap Pilih yang dua-duanya Ada masa Tolong Duduk Dan tulis Tentang Kalau aku pilih dua-dua ni Apa patut aku buat sebenarnya Apa patut aku buat Kan ya, Dengan cara ni uh, You Akan nampak lebih jelas Berbanding dengan You letak kat sini Bila you letak kat sini Dia dekat dengan Hati tuan-tuan Bila dekat dengan hati Kadang-kadang Hati ni mengaburi Dilema tersebut Hati ni mempengaruhi Keputusan So itu yang akhirnya You jadi kena kata buat... Uh, salah satu, salah satu, salah satu. Kan? Uh, macam saya ceritalah daripada awal. Hati dan akal kita ni sentiasa nak melindungi kita. Tapi bila kita tulis... Maksudnya kita kena write down lah tentang... Uh, kalau aku pilih dua-dua ni... Apa yang patut aku buat di sini? Apa yang aku patut buat di sini? Kan? So itulah saja... Perkongsian saya pada pagi ni. Moga-moga ada manfaat dia. Boleh eh? So... Saya bila share dengan anda... Teori-teori ni saya biasanya akan share dengan anda apa yang saya sendiri buat. Kan, saya jarang share apa yang orang luar cakap. Kan? So, moga-moga ada manfaat dia lah, kan? Okay? Ha, pasal tuan-tuan dan puan-puan tu, saya pun perasan tentang benda tu. InsyaAllah allah saya baiki. Kan? Kan tak tahu, kadang-kadang kalau saya sebut tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa tak kuat. Kan? Lepas pada masa sama Bila saya dengar balik Saya kata macam Oh lah tu tuan-tuan perempuan banyak sangat Banyak sangat kan Dia sometimes macam irritating kan Well Everybody have their own apa ni, kelemahan Mungkin ini kelemahan saya Okay So bagus kan Ada orang tanya saya Cik Faizul Saya ada dilema Dilema dia apa Sama ada memilih untuk Belajar atau bekerja Haa kan Tahu tak kita ada dilema tu kan Uh, cik puan lah uh, Boleh cik puan insyaAllah ramai yang kat kan? kan uh, Apa kata you buat dua-dua Okay You buat dua-dua Kenapa Dan macam mana cara nak buat dua-dua adalah Buat yang terbaik pada dua-dua tu lah Dan uh, Tolong cabar tanggapan anda Sebab Ramai je Yang sebenarnya Berjaya belajar Dan berjaya kerja Ingat anda bukan seorang kan? Ramai yang berjaya sebenarnya Kan? Cuma masalah kita adalah kita takut nak cabar tanggapan kita. Kan? Kita rasa macam tak boleh buat. Cuba cabar, cuba cabar. Mungkin ada beberapa bahagian daripada apa yang kita boleh buat, kita boleh cari sumber tertentu untuk bantu kita. Boleh je kan? Kan? Banyak. Kalau anda tengok di luar sana, ada seminar uh, roket PhD di mana mereka ajar kita macam mana nak bekerja pada masa yang sama, macam mana nak belajar. So, Pergi kerusus macam tu Dan Dekat situ lah You uh, You punya tanggapan akan tercabar Dan baru kita Oh boleh buat punya kan So sebenarnya boleh saja buat Kan Tak ada masalah sangat Okay Kan Sedap bila sebut tuan-tuan dan perempuan Rasa dia orang tu kau Okay uh, Cuma saya kerap sebut Tuan-tuan dan perempuan Itu pasal mungkin irritating kan Okay uh, Saya cuba cuba kurangkan Kan Thank you for the feedback Very good feedback Kan So Err uh, ada apa-apa nak tanya soalan tak sebelum saya end up sesi ni? Okey. Sesi ni mudah saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Faizul Ikwan. Pagi ni topik dia adalah aku dalam dilema, apa yang aku nak buat. Okey. So, bila kita ni manusia biasa memang kita sentiasa dalam dilema. Uh, sebenarnya dilema ni sebenarnya adalah persimpangan kejayaan. Maknanya kalau kita berjaya uh, apa ni sesuaikan diri kita dengan Uh, dilema ni uh, Menyesuaikan diri kita Dengan dilema ni Sebenarnya Dia akan Kita akan sor Kita akan pergi jauh sebenarnya Cuma kadang-kadang Bila dilema ni datang Kita stop Doing uh, Things kan uh, Dan kita macam live with it je kan So itu pasal kita tak pergi jauh Okay So bila Datang dilema Biasanya Datang dalam Kita ada dilema Sama ada nak buat itu atau ini So apa anda kena buat uh, Saya mohon cadangkan Anda pilih kedua-duanya Kenapa kena pilih kedua-duanya? Anda tengok balik rakaman saya, saya ada cerita satu kisah tentang The Tyranny of All and The Power of N. Okey, lepas anda pilih dua-dua, eh, -dua, anda buat yang terbaik pada kedua-duanya. Okey, bila sebut saja buat yang terbaik pada kedua-duanya, datang pula satu lagi rasa iaitu mana boleh, mana boleh. Jangan cakap mana boleh. Cabar tanggapan anda. Cabar tanggapan anda. Boleh buat dua-duanya sekali. Kan? There is must a way Okay Kan yeah. Bila anda cakap saja macam tu Anda dah ubah persepsi anda dah terhadap Tanggap apa um, ni cabaran tersebut Kan yeah. So Sebaik lepas tu tu Cari resources Cari sumber untuk bantu anda So kalau anda boleh buat benda-benda macam ni insya Allah Dilema anda akan bawa anda pergi jauh dalam hidup anda Okay Kan yeah. Tetapi kalau anda memilih untuk buat salah satu Percayalah tuan-tuan dan puan-puan anda akan hadapi dilema yang sama pada perkara yang berulang dan berulang. Itu pasal, tolong matikan dilema anda dengan perkara-perkara yang saya cuba cadangkan. Moga-moga diberi kebaikan. Okay. So, uh, terima kasih banyak-banyak kerana join saya. Uh, tolong share, uh, tolong like. Again, uh, kalau anda rasa perkongsian saya ini beri manfaat, uh, insyaAllah Saya akan datang lagi dengan perkongsian-perkongsian seterusnya. Besok uh, saya punya topik adalah mengenai how to be strong ian how to be strong macam mana nak bertabah sebab saya nampak kadang-kadang masalah kita adalah kita jelas dengan apa kita nak capai kan kita kadang-kadang tahu apa nak buat tetapi kita tak cukup tabah kita tak cukup strong untuk menghadapi apa yang kita sedang lalui so besok saya akan cuba bawa topik ini macam mana kita nak bertabah how to be strong Achieve our big dream Moga-moga kan? ada manfaat je lah okay? So, terima kasih banyak-banyak kan? uh, Try to implement as much as possible Again, Give feedback Tuan-tuan dan puan, saya perlukan feedback uh, Sebab apa, kalau anda Cuba apa yang saya sarankan ni And you give me a good feedback Then, I have something to Apa ni, something to prolong Sesi saya ni lah Kadang-kadang saya risau juga, apa yang saya kongsikan ni Uh, tak beri manfaat tapi percayalah uh, saya adalah produk apa yang saya cakap sebenarnya kan saya tak cakap benda-benda yang kata orang tu buang masa kan sebab saya melalui apa yang anda lalui cuma kelebihan saya saya selalu minta tolong Allah ya Allah aku berikan aku hidayah tunjukkanlah aku jalan keluar kan so bila saya selalu doa macam tu uh, Allah bantu saya Allah tunjukkan jalan dan along the way saya grab uh, apa yang saya lalui ni Dalam bentuk teori-teori ni Dan saya simpan Dan uh, saya share pada orang lah Okay So, terima kasih banyak uh, Selamat uh, berari ahad Okay uh, Do everything, uh, do anything that you want Okay kan? Kan? Keluarkan diri anda daripada dilema. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih banyak Kita jumpa lagi Besok insyaAllah Ha, saya kat mana? Saya kat taman lah. Taman kawasan perumahan saya. Ha, ini bukan rumah saya. Ini bukan rumah saya. Eh. Ha, rumah saya yang macam-macam ni lah. Rumah teres je pun. Ya, kan? kan? Ha, betul tuan-tuan Nah, -tuan ha, cuma depan rumah saya ni adalah taman kan? Macam tu je lah. Okay. Terima kasih banyak.